Tak fikir banyak lah. Saya nampak opponent sudah maju dan saya pun fikir lah, tolong lah, nak tolongi selamatkan bola dan mana tahu buat dia cedera. Ya itu. Tapi memang tidak ada sebab saya pun soal dive pergi belakang ambil dan kaki saya pun saya out balance kan, kaki naik, dia pun nak selamatkan, dia pun datang dekat langgar dan dia kena dekat. Tak perasan rasa apa ni? Tak perasan, ingat anggap biasa je. Tahu Yi-Yew Sin cakap, jangan gelap tu, nanti saya beritahu. Nanti beritahu pula dengan apa. Sebab saya takut dia terkejut ke apa kan. Saya nak tipu dia lah, cakap tak ada hal. Lepas tu, masa tu tangan pegang kan. Masa tangan pegang, lepas tu tengok, dah lah semua. Saya tengok shuttle, saya lepas tapi dua-dua dah jatuh kan. Kita kalah tau. Saya tengok tepi lah. Baru, darah banyak saya nampak. Tapi saya bagi tahu yang dia dah terkejut kan. Macam, tak ada apa, you okey lah, you rasa okey lah. Saya tanya macam tu lah, saya try tenangkan dulu lah. Sebab saya mengkancong terkejut lah. Memang sebab setiap poin pun kita try our best to win the point lah. Masa tu kita tak fikir apa lah. Kita cuma apa ni, nak selamatkan poin untuk Malaysia lah. Nanti akan pergi apa? Akan pergi cabut lah. Cabut lah hari ni. Okay, lepas jumpa coach semua, pergi lah ke hospital. Memang lah, Sudirman ni, match ni memang banyak kita dapat belajar lah. Nak handle pressure semua. Dan saling faham tu kena lebih lagi lah sebab boleh avoid ni kan. Avoid kejadian macam ni kan. Kalau boleh jangan ada cedera lagi macam tu. Cuma satu minggu je yang balik. Tapi memang apa-apa pun dah prepare je lah yang sebelum ni kan. So kita kat sana first round kita jumpa asas dengan Hendra Setiawan. Diorang top 4 top 5 ya. So quite tough lah, tapi kita akan bagi yang terbaik lah. Tak kira menang atau kalah, kita just bagi yang terbaik. Okay. Kita memang hargailah semua sokongan dari minat-minat. Apa-apa pun kita akan try kita punya best. Kita try to prove to Malaysia kita memang okay lah, bagus lah. Yang first nak mengucapkan terima kasih lah untuk support kita. Lagi jangan risau, ni dah okay dah. Okay.